Seterusnya, bekas Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengakui kerajaan mengenali penularan COVID-19 dengan baik. Tetapi itu tidak bermaksud semua pihak boleh berpuas hati. Ketika membahaskan Rang Undang-Undang Pembekalan Belanjawan 2021 di Dewan Rakyat hari ini, Ahli Parlimen Langkawi itu berkata, Malaysia masih boleh belajar daripada negara-negara yang lebih berjaya. Patutnya bantuan diberi kepada pekerja yang hilang pekerjaan dan hilang pendapatan sama sekali. Mereka tidak pun dapat membiayai makan mereka harian. Ada cadangan supaya gaji menteri dikurang 30%. Dalam zaman COVID-19, saya tak fikir menteri akan kebuluran kerana dikurangkan gaji 30%. Sebaliknya, terdapat ramai yang tidak ada pendapatan sama sekali kerana tidak bekerja atau berniaga lagi. Dan bagi mereka, keluarga mereka akan turut menderita. Kalau tak berani potong 30%, mungkin hanya 10% boleh diterima oleh menteri-menteri.